Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dr. Siti Khadijah Alias, Ketua Pusat Pengajian Fakulti Kejuruteraan Mekanikal UiTM Cawangan Johor, Kampus Pasir Gudang, ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada anda semua kerana telah terpilih untuk menjadi salah seorang pelajar dan warga UiTM Cawangan Johor, Kampus Pasir Gudang. Di sini, anda akan menjalani program selama 3 tahun, 5 semester di dalam kampus dan 1 semester latihan industri. Di sini saya ingin mengingatkan anda yang anda semua bukan lagi pelajar sekolah dan anda perlu mematuhi semua peraturan yang tertakluk kepada Akta Universiti, terutamanya Universiti Teknologi MARA. Saya mengharapkan anda mengambil peluang dan menimba sebanyak mungkin ilmu yang ada di sini, terutamanya dalam bidang kejuruteraan mekanikal, dan mempersiapkan diri anda dalam menyambung pengajian anda ke peringkat lebih tinggi ataupun terus ke alam pekerjaan. Sekali lagi, saya mengucapkan selamat datang dan tahniah dan enjoy your time here in UiTM Pasir Gudang. Selamat datang. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang semua pelajar-pelajar baru ke Fakulti Kejuruteraan Mekanikal Universiti Teknologi MARA UiTM Cawangan Johor, Kampus Pasir Gudang. Ini merupakan sedikit sebanyak pengenalan kepada Fakulti Kejuruteraan Mekanikal FKM. FKM bermula pada Jun 2014 menawarkan satu program diploma EM110 Diploma Kejuruteraan Mekanikal mengandungi 6 semester, 5 semester in-house ataupun dalam universiti dan 1 semester industrial training. UiTM Cawangan Johor diterajui oleh Rektor Profesor Dr. Ismail Ahmad dan dibantu oleh Timbalan Rektor Akademik Dr. Ahmad Razi bin Ramli, Timbalan Rektor Hal Ehwal Pelajar Encik Muhammad Khairul Arif bin Noor, Timbalan Rektor Penyidikan dan Jaringan Industri Profesor Madya Dr. Sauna bin Zainun, dan di UiTM Pasir Gudang kita diterajui dan diketuai oleh Penolong Rektor Dr. Haryana Hairi. Di UiTM Pasir Gudang kita mempunyai 5 fakulti utama, iaitu FPDP, Business Transport, dan 4 fakulti kejuruteraan Mechanical, Electrical, Chemical dan Awam. Ini merupakan keluarga FKM. Di sini,
Jumlah pelajar kita adalah 950 orang, 42 pensyarah dan 6 penolong jutera. Berikut merupakan kalender akademik sesi 2020-2021. Anda akan bermula kuliah dan program Minggu EDU 5.0 at UiTM pada 5 hingga 9 Oktober 2020. Anda sebagai pelajar perlulah mentikberatkan tarikh-tarikh tersebut, terutamanya tarikh gugur taraf. Gugur taraf bermaksud anda tidak layak lagi menjadi pelajar UiTM dan dikeluarkan dari sistem UiTM. Tarikh akhir bagi pembayaran yuran adalah pada 13 November 2020. Sekiranya anda ingin membuat rayuan, anda boleh membuat rayuan sehingga 21 Disember 2020 kerana tarikh akhir gugur taraf muktamad adalah pada 27 Disember 2020. Di Fakulti Kejuruteraan Mekanikal, kita mempunyai 4 bidang utama. Bidang-bidang di Fakulti Kejuruteraan Mekanikal ialah Manufacturing dan Innovation, Thermofluid dan Energy, Control System dan Instrumentation, dan Mechanics dan Material. Ini merupakan plan of studies ataupun plan pengajian anda. Plan pengajian anda adalah plan pengajian ID 7089. Bagi semester 1, anda perlu mengambil 8 subjek dan perlu menghabiskan semua 8-8 subjek untuk anda meneruskan ke semester 2. Subjek-subjek tersebut ialah Fundamental of Islam, CTU 101, Co-curriculum, HBU 111. Untuk co-curriculum, anda boleh memilih daripada senarai badan co-curriculum yang ada di UiTM. Integrated Language Skill 1 ataupun English, ELC 121. Subjek yang keempat ialah Mathematical Thinking for Novice, UED 101. Yang kelima, Calculus 1 atau dengan kod MAT 183, Fundamental Physics 1, PHY 133, Introduction to Engineering, MEC 101 dan Engineering Drawing, MEC 132. Kolom berikutnya iaitu pre ataupun co-requisite adalah prasyarat bagi subjek-subjek tersebut. Bagi semester 1, tiada prasyarat yang dikenakan. Kolom seterusnya adalah credit unit ataupun pemberat bagi setiap subjek. Bagi semester 1, anda perlu menamatkan 18 credit hours bagi semua subjek. Kolom seterusnya adalah bahagian lecturer, tutorial ataupun lab atau praktikal. Anda boleh melihat berapakah contact hours bagi subjek anda dalam kolom tersebut. Misalnya, untuk subjek pertama, Fundamental of Islam, anda perlulah hadir 2 jam kuliah bagi setiap subjek tersebut pada setiap minggu. So, total contact hours untuk semester 1 adalah 25 jam seminggu. Untuk keterangan lanjut, terutama berkenaan dengan program dan peraturan akademik, anda boleh merujuk kepada EM110 Student Handbook yang boleh di-scan di barkod berikut. Ini merupakan program Educational Objective ataupun PEO bagi program EM110. PEO merupakan objektif bagi program anda dan anda haruslah achieve all the objective selepas anda menamatkan pengajian sebagai pelajar EM110. Terdapat 3 PEO. PEO pertama, graduates who apply scientific knowledge and technical skill in mechanical engineering related industries. PEO 2, graduates who has the ability to lead, communicate and work in team with professional and sustainable practices, and graduate who demonstrate effective information.
management, interpersonal skill and engage in lifelong learning in PO3. Selain daripada itu, program ini juga perlu menitikberatkan 12 program learning outcome. Anda boleh merujuk kepada ke-12-12 learning outcome ini yang akan menentukan course outcome di setiap subjek anda. Seperti yang kita sedia maklum, ini merupakan 4 bidang utama dan jumlah pensyarah bagi setiap bidang. Kesemua pensyarah di FKM adalah sejumlah 42 orang pensyarah. Ini merupakan pembahagian subjek bagi Thermal Fluid and Energy. Subjek-subjek yang terlibat dalam Mechanics and Material. Subjek-subjek dalam Manufacturing and Innovation. Control System Instrument. Ini merupakan video bagi lab dan workshop yang berada di FKM yang akan ditayangkan sebentar lagi. Dan kita juga sebentar lagi akan menayangkan video tentang student activities. Ini merupakan contoh award and recognition yang telah diterima oleh pelajar-pelajar kita sepanjang pengajian mereka. Best of luck to all of you and hope you really enjoy your time here as a student of Faculty of Mechanical Engineering Diploma EM110. Congratulations all!